Jadi ada beberapa syarat yang kita sudah bincang Pertama, mestilah dia orang Islam Orang kafir tidak sah berwuduk Tidak sah mandi wajib Kedua, mestilah dia sudah memayis Maknanya, budak itu sudah besar sikit Maknanya dah boleh banyak Dah banyak benda dia boleh buat sendiri Ha, ini kita panggil mumayis. Okay, kalau belum mumayis, tuan-tuan, wuduknya tidak sah. Mandi wajibnya pun tidak sah. Nak sah, mesti kena mumayis. Seterusnya, suci daripada haid dan nifas. Syarat yang ketiga. Ini untuk perempuan. Kalau ketika dia sedang haid ataupun ketika dia sedang nifas, Nifas ni darah yang keluar selepas bersalin. Anak dah kosong dah dalam rahim. Dah keluar dah. Lepas anak keluar, keluar darah selepas daripada tu. Kita panggil darah nifas. Nah, ha, dia ada syarat dia lah. Ya, sampai masa, sampai tajuk, insyaAllah kita cerita dengan lebih lanjut tentang darah hid, tentang darah nifas. Kemudian, jadi, kalau sedang hit, sedang nifas tuan-tuan, tiba-tiba dia pergi ambil wuduk, maka wuduknya tidak sah. Kalau dia sedang hit, tiba-tiba dia nak mandi wajib, maka mandi wajibnya tidak, tidak sah. Sebab apa tuan-tuan? Sebab dia sedang hit. Nak mandi wajib, mesti kena selesai dulu hit. Darah dah tak keluar dah. Baru boleh mandi wajib. Ha, tapi ada ulama kata dibolehkan untuk mandi sunat. Macam contohnya mandi sunat hari raya, ah ha, boleh. Perempuan haid mandi. Perempuan haid mandi sunat hari raya boleh. Lepas tu sambil-sambil tu ala-alang dah mandi sunat hari raya, dia nak ambil wuduk sekali, ala-alang boleh. Ha, tapi selain daripada tu tuan-tuan tidak dibolehkan. Bukan tak boleh mandi tu tuan, tuan. Dia tak boleh mandi wajib. Maknanya tak boleh ni mandi niat nak angkat hadas. Tak boleh. Tapi nak mandi biasa boleh lah. Nak hilangkan bau. Nak hilangkan kotoran. Itu boleh. Cuma mandi dengan niat wajib. Mandi dengan niat nak angkat hadas. Boleh atau tidak. Tidak boleh perempuan hit. Ha. Baik. Seterusnya. Mestilah suci daripada perkara yang halang air daripada sampai ke kulit. Ini kita sudah bincang minggu lepas. Maknanya benda tu, tak ha, tidak kaisah lah. Dalam bentuk cecair ke, dalam bentuk pepejal ke, kalau dia kalis air, dia tak serak air, ada kat badan kita, maka kita kena hilangkan. Ha, hilangkan sini, letak tepi lah. Jangan bagi dia dekat tangan Ha, nak ka, Ataupun Boleh juga nak Alih sahaja Haa contoh macam jam Ha, jam Jam, jam ni kali air lah ha, sebabnya kalau kita isi air Air tak masuk dalam ni Maknanya jam ni kali air Jadi kalau ambil wuduk, Jam ni kali air Kita kena apa tuan-tuan Kita kena alih supaya Kena air dekat Bahagian bawah jam Ha, masuk sini mesti mesti bersih daripada perkara yang menghalang air tu. Bersih sini maksudnya tidak semestinya kita kena cabut terus tak ada langsung. Boleh juga kita alih sementara ke tepi. Dah basah sini. Contoh, kita alih sekejap sini. Kita dah basahkan sini. Kita alih pulak sini. Basuh pulak bahagian sini. Boleh ke tak boleh? Boleh. Janji masa basuh tak ada benda yang halang air. Ha, tak tak wajib kita cabut jam. Tak wajib. Yang penting apa? Yang penting kita pastikan masa kita basuh jam tu atau perkara lain tak ada kat situ. Dia tak kacau kita. Ha, dia tak kacau kita nak basuh tangan. Ha, bukan basuh tangan sajalah. Termasuklah basuh muka, ha, sapu rambut, sapu kepala, ha, basuh tangan, basuh kaki. Sama. Okay. Contoh benda yang tak serap air. Contohnya tuan-tuan minyak. Ha, contohnya lilin. Ha, lagi plastik. Ha, contoh jam. Ha, tuan -tuan. Baik. kita yang faham cecair tuan-tuan. Pen ni pun tuan-tuan. Pen ni pun kalih air lah. Sebab dia mana serap air. Jadi kalau kita letak sini. Lepas tu kita, kita saja kan. Ni contoh je lah tuan-tuan. Kita letak pen tu sini. Lepas tu kita celup air. Dalam kola. Okay. Kita yakin atau tidak bahagian bawah pen ni kena air. Kita yakin ke tak? Kalau tak yakin tu kan? Tak usah. Ah, ha, tak. Yakin sini tak? Mesti yakin sekatuh tu. -sekat. Zon pun boleh. Ah, ha, kita kemungkinan besar kita rasa kena air ke tak? Oh, rasa kemungkinan besar kena air lah. Boleh. Ha, sebab mungkin dalam air tu kita longgokkan sikit jam tu eh kita longgokkan sikit pen tu bagi air kena. Tapi contoh kalau kita pegang ketat tu tuan, tuan. Kita pegang ketat-ketat kan. -ketat, eh. Kalau kita celup kita rasa tak kena air. Kita rasa tak kena air. Jadi kita contoh kita pegang kita celup. Kita angkat. Kita rasa apa? Eh tak kena air dekat bahagian bawah ni. Jadi sah tak wuduk tuan-tuan? Tak sah. Mesti apa tuan? tuan? Mesti basahkan bahagian tu. Uh, mesti basahkan bahagian tersebut. Jadi kita nak betulkan apa kat sini? Kita nak betulkan benda yang kalis air ni tidak semestinya benda tu benda cecair. Dan tidak semestinya benda tu benda yang kecil. Banyak kebanyakan pepejah mana serak air? Uh, jam, uh, ni, apa nama, reha, cawan, mana serak air tuan-tuan? Jadi, kalau benda ni ada pada anggota wuduk, Ataupun anggota mandi wajib Dan kita mandi Air tak kena Maka Kena basahkan semula Bahagian yang tak basah tersebut Kalau tidak Tidak sah wuduk, Tidak sah mandi wajib Dan ha, kena check uh, Perempuan lah juga Kena check Takut Barang-barang dia punya Make up tu uh, Apa yang dia pakai kan Banyak perempuan kan Banyak benda dia pakai kan Dengan sunscreennya Dengan Pelembaknya Banyak benda pakai Okey, baik. Kena pastikan kalau benda tak serap air kena basuh, bersihkan dulu. Kalau mekap apa semua tu tak serap air, dia kena bersihkan dulu sebelum dia ambil wudhu. Tapi kalau mekap dia jenis serap air, tak ada masalah dah. Ah, ha, basuh sekali dengan mekaplah. Sebab apa? Sebab mekap tu serap air, tak ada masalah. Tapi kalau makeup jenis tak serap air, kena basuh dulu. Kena hilangkan dulu. Okey, baik. Jadi itu syarat yang ke empat. Ha, mesti bersih daripada perkara yang tak serap air. Kelima. Tak boleh kat badan ada benda yang mengubah air. Ha, contoh tuan-tuan, kita nak ambil wuduk, dekat tangan kita ni penuh sabun. Ha, dekat tangan kita penuh sabun. Contoh kan, kita letak sabun. Bila kita ambil wuduk tuan-tuan, air kena dekat tangan. Tangan kan kita kena wajib basuh tangan. Tapi tangan kita ada sabun. Kita basuh, masa kita basuh tangan tu kita basuh macam ni je. Sekali basuh. Lepas tu dah. Okey baik, Air yang kita basuh sekali je, sekali je tu Air tu bila kena sabun tu tuan Air tu berubah tak jadi air sabun Berubah Sebab apa? Sebab air tu bila kena sabun Air tu larut Bercampur dengan sabun Sehingga kita tak panggil lagi air Kita tak panggil air sahaja Kita tambah Kita panggil apa? Air sabun ha, Kita tambah sabun belakang Maknanya apa? Maknanya air itu sudah berubah nama daripada air sahaja kepada air sabun. Okey, baik. Apa jadi tuan-tuan? Yang terjadi ialah air sabun tersebut tidak boleh digunakan untuk berwuduk. Itu masalah. Mesti kita guna air mutlak ataupun kita sebut air tuhur, air yang suci dan menyucikan. Air sabun tidak termasuk air yang suci dan menyucikan. Dia hanya suci sahaja, tapi dia tak boleh menyucikan. Tak boleh kita guna untuk berwuduk walaupun dia bukan najis. Air sabun tu ah, air bersih. Tetapi kita tak boleh guna untuk berwuduk. Tak boleh guna untuk mandi wajib. Maksud tak boleh sini Tuan-tuan, tak boleh kita guna itu sahaja. Kalau kita nak guna juga kita mesti ada juga guna air mutlak. Ha, nak guna air sabun juga? Okey. Basuh kali pertama air sabun. Kali kedua ketiga tu, tuan-tuan guna mesti guna air mutlak. Itu ada masalah, itu tak ada masalah. Sebab apa? Sebab ada air mutlak. Yang jadi masalah apa dia? Jadi masalah apabila kita guna air sabun sahaja itu masalah sebab air sabun tak boleh guna untuk mandi wajib tidak sah. Ah uh, maknanya bu tapi itulah bukan maksudnya kita mandi lepas ni jangan guna sabun. Bukan maksudnya macam tu. Maksudnya apa? Maksudnya kalau nak guna sabun pastikan lepas guna sabun bersih badan. Badan dah bersih dah tak ada sabun dah kita mandi dengan air mutlak itu yang kita niat mandi wajib. Kalau yang air sabun tadi tak sah, so, tak boleh. Sebab air sabun tak boleh eh, ha? tahu-tahu eh. Air sabun ni dia dalam kategori air yang bercampur dengan benda yang suci. Contoh air teh. Air teh ni air yang sudah bercampur dengan benda suci. Teh ni suci, boleh minum. Ha, dan kadang-kadang benda suci ni kadang-kadang tak boleh minum juga. Air sabun, tak boleh minum, tuan-tuan. Tapi dia suci lah. Suci ni maksudnya apa? Suci ni maksudnya kalau ada dekat badan ataupun ada dekat baju kita semayang dengan baju tu sah. Ha, ah air sabun lah, tuan kalau kena dekat baju. Kena dekat baju air sabun. Kita semayang dengan baju tadi tu yang ada sabun tadi tu. Semayang so, kita sah ke tak sah? Semayang kita sah. Maknanya apa? Maknanya benda tadi tu benda suci. Ataupun dekat badan kita ada air sabun. Kita semayang. Penuh air sabun. Ha. Semayang penuh air sabun. Habis semayang. Masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lepas. Muka. Oh baru tahu. Oh ada sabun. Rupanya. Adakah dia kena semayang semula tuan-tuan? Sebab dia baru tahu ada air sabun. Tak. Air sabun ni. Benda suci. Kalau semayang ada air sabun kat badan. Kat muka. Dekat baju. Semayang kita sah. Yang tak sahnya ialah ada benda yang bernajis. Semayang ada air najis. Tak sah. Semayang ada air najis kat tangan. Tak sah. Ah, okey baik. Jadi beza tuan-tuan, itu masuk suci. Suci ni maksudnya bukan semestinya kita boleh minum, tak semestinya. Suci ni maksud yang tepat dia ialah kalau dia ada kat badan, ada kat baju, kita boleh semayang. Sah. Cuma dia tak boleh guna untuk berwuduk. Dan dia tak boleh guna untuk mandi wajib. Uh, jadi, kena berjaga lah. Uh, kena berjaga. Kalau nak mandi wajib tu, kita bubur sabun tu. Pastikan kita bubur sabun. Dan bila mandi tu, biar kita niat mandi wajib tu lepas sabun tu dah bersih lah. Dah tak ada sabun lah. Ada sikit je, ada sikit tak apa. Dia yang tak boleh banyak. Uh, biar sampai sabun tu tinggal sikit je. Kita pun mandi dengan air biasa kan ha, Masa tu kita niat mandi Wajib Kalau dengan air sabun tadi Jangan Jangan niat mandi wajib ha, Boleh lah niat mandi wajib Cumanya Dia akan jadi sah Bila kita guna air biasa tu ha, Contoh lah. nak, nak niat juga mandi wajib Masa guna air sabun Boleh Okay sekarang ni kita bawa sabun lah tuan Lepas bawa sabun kita nak bilas kan Masa nak bilas tu kita niat mandi wajib dah Okay boleh tak ada masalah Cuma Lepas dah baru Baru je siap bilah Memang baru betul bilah kan uh, Hilang habis sabun Jangan terus berhenti mandi uh, Jangan terus berhenti Mandi Sebab apa? Sebab ada bahagian tadi tu yang Cuma kena air sabun je Tak kena air biasa Kita nak mandi wajib Mesti kena Dia mesti bersetuhan Mesti kena dengan air Biasa Air mutlak Jadi Biar bersih sabun Jangan berhenti mandi lagi. Teruskan mandi dengan air biasa pula. Ha jangan berhenti. Sampailah kita yakin semua anggota kita kena air biasa tadi, kena air mutlak tadi barulah kita berhenti mandi. Ha macam tu. Okey baik. Syarat yang ke-6. Kita yakin dengan wajib wuduk. Kita yakin bahawa wuduk itu wajib. Kita yakin bahawa mandi wajib itu wajib. Ha. Wuduk asal hukumnya sunat tuan-tuan. Tapi wuduk akan berubah jadi wajib apabila kita nak menunaikan solat. Siapa yang yakin wuduk untuk semayang hukumnya sunat? Nah, ha, sekali lagi tuan-tuan. Eh? -tuan, ha. Wuduk nak guna untuk semayang, hukumnya wajib. Daripada sunat berubah jadi wajib. Wuduk ni. Sebab kita nak semayang. Okey, baik. Wuduk yang kita guna nak semayang, hukumnya wajib. Kalau kita yakin hukumnya tidak wajib, kita yakin hukumnya sunat. Ah, ha, patutnya wajib. Tapi kita yakin yang benda tu cuma sunat. Maka Hukum, uh, maka Wuduknya tidak sah Walaupun dia berwuduk dengan sempurna Dia wuduk dengan sempurna tuan-tuan Air, guna air mutlak dah Kena muka, semua Kena bahagian muka Tangan, semua kena kepala semua kena Kaki, semua kena Tapi wuduknya tidak sah Kenapa tidak sah tuan-tuan? Sebab dia yakin yang wuduk tu cuma sunat ya Wuduk untuk semayang Dia yakin yang wuduk untuk semayang ni Hukumnya cuma sunat kalau dia yakin macam tu tuan-tuan, wuduknya tidak sah. Jadi macam mana nak buat? Dia kena yakin bahawa wuduknya itu wajib. Masa nak menunaikan semayang. Ha, kita pesan macam tu lah. Wuduk yang digunakan untuk semayang, hukumnya wajib. Kalau lain dia nak kata sunat, tak apalah. Ambil wuduk sebelum tidur, dia nak kata sunat, tak apa. Memang sunat. Ini kita cerita wuduk yang mana? Wuduk yang kita nak guna untuk semayang hukumnya wajib. Tiba-tiba dia kata dia yakin cuma sunat eh. Maka wuduknya tadi tidak tidak sah. Sama juga dengan mandi wajib. Dia buat mandi wajib. Dia niat. Cuma dia yakin apa tuan tuan? Dia yakin yang mandi tadi cuma sunat. Sedangkan mandi tadi wajib. Maka mandi wajibnya tadi tidak sah walaupun dia buat dengan sempurna segala benda sunat dia buat tapi tetap tidak sah tuan, -tuan. Mesti apa tuan, tuan Mesti yakin mandi wajib itu wajib, mesti yakin wuduk yang guna untuk semayang itu wajib, mesti yakin tuan, -tuan. Nak yakin macam mana? Kena belajar. Dan belajar untuk kita tahu Mandi wajib ni wajib. Belajar untuk kita tahu. Wuduk untuk semayang ni wajib. Bukannya mengambil masa yang lama. Benda yang senang. Kita dengar semenek pun. Contoh ada ustaz-ustaz ajar. Semenek je. Pasal wuduk itu wajib. Pasal mandi wajib tu wajib. Kita dah boleh faham ke? Tak boleh faham lagi tuan-tuan. Dah boleh faham dah. Semenek je. Ha, jadi benda yang ringkas. Benda yang simple. Haa. Maknanya nak kita nak tahu wuduk tu wajib. Wuduk untuk semayang tu wajib, kita nak tahu. Mandi wajib tu wajib. Kita nak tahu tu tuan-tuan senang. Tak perlu susah payah belajar dengan cara yang lama, dengan masa yang lama, dengan cara guna kitab dan sebagainya, tak perlu lah untuk kita tahu benda ni. Baik. Seterusnya tuan-tuan, syarat yang ketujuh, ialah kita tak boleh yakin benda wajib dalam wuduk tu sunat. Ha, ada beza tuan tuan. Eh? Sekali lagi. Syarat yang ketujuh ni ialah kita tak boleh yakin benda wajib dalam wuduk tu kita pergi yakin dia sunat. Eh? Tadi wuduk tu. Okay. Tadi wuduk tu kita kena yakin benda yang wajib. Ha, kalau syarat tadi, kita kena yakin wuduk tu wajib. Wuduk untuk semayang tu wajib. Mandi wajib tu wajib. Yang ni syarat yang ke-6 ni, apa beza dia tuan-tuan? Syarat yang ni, ke-6 ke-7 kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Syarat ke-7. Beza dengan syarat ke-7 ni tuan-tuan. Dalam wuduk, ada benda yang kita wajib buat. Contoh, basuh muka. Basuh kaki. Tapu kepala basuh tangan. Kita kena yakin tuan-tuan niat, niat wajib, tertib wajib. Kita kena yakin tuan-tuan benda ni benda yang wajib. Tak boleh kita kata basuh muka hukumnya sunat je, tak boleh. Siapa yang yakin macam ni, dia yakin wuduk tu wajib. Cuma dia tak yakin apa tuan-tuan? Dia tak yakin basuh muka tu wajib. Dia kata apa? Basuh muka ni benda sunat je. Ah ha, dia yakin macam tu. Basuh muka ni sunat je. Okey, apa jadi nanti tuan Wuduknya tidak sah so, walaupun dia basuh muka. Ah ha, mesti yakin benda wajib buat ni. Contoh basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, basuh kaki. Mesti yakin semua benda ni benda yang wajib. Tak boleh kata basuh muka sunat. Tak boleh kata basuh tangan sunat. Tak boleh kata sapu kepala sunat. Tak boleh kata basuh kaki sunat. Tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Mesti kata semua ni wah, wajib siapa yang yakin dia sunat je, maka wuduknya tidak, tidak sah. Sama juga dengan mandi wajib. Mandi wajib, tuan-tuan. Ah. Benda yang wajib ialah... Pertama, mesti niat. Mesti niat. Dia ni yakin yang niat tu cuma benda yang sunat. Ha, dia yakin niat ni cuma benda sunat, eh. Jadi, dia mandi... Semua air kena kat badan. Dia niat. Ha, dia ni... Dia niat. Tapi dia yakin yang niat tu cuma sunat je tuan-tuan. Apa jadi dengan mandi wajib dia? Mandi wajib dia tidak sah. Walaupun dia niat, walaupun dia ratakan air ke seluruh badan, tetap mandi wajibnya tidak sah. Sebab apa tuan-tuan? Sebab dia tidak penuhi syarat sah. Antara syarat sah dia ialah mesti dia yakin. Benda wajib yang ada dalam mandi wajib tu benda yang wajib. Ha, oh, tuan-tuan. Contohnya mesti yakin sunat Silap. mesti yakin niat itu wajib mesti yakin niat itu wajib okey baik ye syarat yang ke-8 mestilah kita yakin bahawa eh sila syarat yang ke-8 mesti kita menggunakan air mutlak ha mesti mesti kita menggunakan air mutlak air yang suci lagi menyucikan Tuan-tuan, secara ringkas, air ada tiga jenis. Pertama, air yang suci dan boleh menyucikan. Kedua, air itu suci tapi dia tak boleh menyucikan. Dia tidak boleh menyucikan. Ketiga, dia tak suci dan dia tidak boleh menyucikan. Okey, ada tiga. Kita tengok yang pertama. Pertama, air itu suci dan boleh menyucikan ada dua jenis. Satu, tak makruh guna. Iaitu air mutlak tak makruh guna. Kedua, makruh guna. Contoh, air mas. Air yang terlalu panas pun makruh juga. Air yang terlalu sejuk pun makruh juga. Kedua, air itu suci tapi tidak boleh menyucikan. Ada dua jenis. Pertama, air mustakmal. Air mustakmal ni sama je sifat dia dengan air mutlak. Cuma beza dia apa? Bezanya dia telah digunakan untuk angkat hadas. Contoh kita dah mandi wajib. Kita mandi tu dalam besin. Contoh. Kita mandi dalam besin. Kita duduk, kita berdiri atas besin. Kita mandi. Air dalam besin tu tuan-tuan. Kita panggil air apa? Air mustakmal. Sebab kita telah gunakan untuk kita angkat hadas besar. Sama juga kalau kita guna untuk angkat hadas kecil. Kita ambil uduk. Bawah kita letak besin. Ambil uduk. Air daripada angkat hadas tu jatuh dalam besen. Besen tu air dalam besen tu kita kata apa tuan-tuan? Air mustakmal. Boleh guna untuk berwuduk? Tidak boleh lah. Boleh guna untuk mandi wajib? Tidak boleh lah. Tapi dia suci. Suci maksudnya kalau kena kat badan, kalau kena kat baju, kita semayang, solat masih sah. Yang ketiga yang terakhir dia tak suci dan dia tidak boleh menyucikan. Ini adalah air mutanajis air yang sudah bercampur dengan najis. Air najis lain tuan tuan. Air najis, air kencing. Itu memang najis pure. Air mutan najis, air yang bercampur dengan najis. Ada beza. Air najis lain. Contoh macam air kencing tu memang najis pure. Asalnya najis dah. Lagi satu air. Mutan najis, air yang bercampur dengan najis. InsyaAllah tuan-tuan ada masa kita terang, kita huraikan secara terperinci. Tiga jenis air ini di masa yang akan datang. Jadi kada itu dulu untuk hari ini. Akan ada lagi dua syarat kita sambung pada minggu depan iaitu masuk waktu dan berterusan ni bagi orang yang sentiasa berhadas. Allahu taala a'la wa a'la wa azza wa jal. Rasulullah taala an yu'allimana ma yanfa'una wa yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana ilma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. السلام عليكم ورحمه الله